mereka menemuinya seorang diri terkulai layu um, tiada tanda kecederaan um, tiada jeritan meminta tolong hanya kesunyian dia seorang duda berusia 71 tahun masih memegang uh, sehelai tuala di sebelah tangan dan uh, tiada apa-apa melainkan riak kekeliruan di uh, wajahnya seolah-olah uh, terhenti dalam masa puncanya henti jantung tetapi bagi kami yang berkecimpung dalam bidang kesihatan lelaki kami pernah melihat perkara ini sebelum ini satu tindakan senyap rutin yang biasa namun membawa padah yang maut dan malangnya dia bukan satu-satunya setiap tahun beribu-ribu lelaki berusia mengalami kecemasan perubatan serangan jantung masalah prostat yang meradang pening secara tiba-tiba atau uh, lonjakan tekanan darah yang mendadak sejurus selepas melakukan sesuatu yang telah mereka lakukan sepanjang hidup mereka onani pada waktu pagi kebanyakannya tidak pernah mengaitkan perkara ini mereka menganggapnya selamat semula jadi malah bermanfaat tetapi di situlah bahaya yang tersembunyi kerana walaupun ia mungkin tidak berbahaya pada usia 30an atau 40an pada usia 60, 70 atau 80 ceritanya sama sekali berbeza. Badan tidak bertindak balas dengan cara yang sama. Peredaran darah lebih perlahan, hormon berubah-ubah, jantung lebih rapuh dan tabiat pagi yang senyap yang pernah memberi kelegaan kini boleh mencetuskan bahaya sebenar. Saya Dr. Nur Amina, seorang pakar kesihatan lelaki dengan pengalaman lebih 40 tahun merawat lelaki berusia di seluruh Malaysia. Saya telah mengadakan perbualan yang dielakkan oleh ramai doktor. Saya telah menatap mata lelaki yang berasa malu, keliru atau hanya sangat letih dan saya telah melihat Bagaimana sesuatu yang peribadi seperti onani apabila dilakukan secara sambil lewa pada waktu pagi boleh menghakis uh, kekuatan, keyakinan um, dan kesihatan seorang lelaki secara senyap tanpa disedarinya. Kerana tabiat yang kita amalkan berdekad-dekad lalu, um, selalunya pada zaman muda kita uh, kini secara senyap memakan diri apabila kita meningkat usia ia membebankan jantung, mengganggu prostat, melemahkan testosteron dan tiada siapa yang pernah memberi amaran kepada kita. Uh, tetapi hari ini saya akan melakukannya. Dalam video ini saya akan membimbing anda melalui lima kesilapan onani pagi paling berbahaya yang dilakukan oleh lelaki berusia lebih 60 tahun dan apa kesannya kepada badan, tenaga dan jangka hayat anda. Anda akan faham mengapa satu kesilapan boleh menyekat aliran darah ke otak anda, bagaimana satu lagi melemahkan ereksi anda dalam jangka panjang dan mengapa pencetus pagi yang mudah aa, boleh secara diam-diam menurunkan testosteron anda setiap minggu. Ini bukan mitos, ini adalah realiti perubatan yang saya lihat berulang kali di klinik saya dan pada akhir video ini anda akan tahu dengan tepat apa yang perlu dielakkan supaya anda boleh melindungi bukan sahaja kesihatan anda tetapi juga ketenangan fikiran anda dan ini perkaranya kesilapan terakhir yang akan saya kongsikan ini adalah kesilapan yang jarang sekali disebut oleh kebanyakan doktor tetapi ia juga yang secara senyap menjadi punca kepada banyak kemerosotan perlahan yang dialami oleh lelaki berusia. Kehilangan semangat, degupan jantung tidak menentu, ketidakstabilan emosi. Anda berhak tahu apa itu sebelum terlambat. Jadi teruskan bersama saya. Taip satu di ruangan komen di bawah jika anda masih menonton dan bersedia untuk mengawal kesihatan anda. Jika anda tidak pasti atau ragu-ragu, taip kosong kejujuran anda membantu saya menambah baik video-video ini untuk lelaki seperti anda. Sekarang mari kita mulakan dengan kesilapan pertama dan mungkin yang paling berbahaya dan sering diabaikan yang mungkin secara senyap membahayakan lelaki berusia setiap pagi. Dia memberitahu saya itulah caranya dia memulakan hari. Setiap hari selama lebih 40 tahun, bangun tidur, regangkan badan, kemudian ambil beberapa minit untuk dirinya sendiri ia memberikan keselesaan satu rutin dan dalam kata-katanya ia membuatkan saya rasa hidup tetapi apa yang tidak disedarinya apa yang ramai lelaki tidak sedar ialah tabiat senyap ini perlahan-lahan meletihkan otot paling penting dalam badannya jantungnya anda lihat Sebagai seorang pakar urologi, saya telah terlalu banyak kali mengadakan perbualan yang bermula dengan saya sangka saya melakukan segalanya dengan betul. Dan malangnya, onani pada waktu pagi adalah salah satu risiko yang paling disalahertikan bagi lelaki berusia. Inilah kebenaran yang tiada siapa perkatakan. Sebaik sahaja anda membuka mata badan anda berada di bawah tekanan senyap ia dipanggil lonjakan pagi satu peningkatan semula jadi dalam tekanan darah dan kadar degupan jantung yang membantu anda beralih dari keadaan rehat kepada tindakan bagi lelaki yang lebih muda ini bukan masalah tetapi bagi lelaki yang lebih tua terutamanya mereka yang mempunyai penyakit jantung ringan atau tekanan darah tinggi ia adalah satu tempoh yang rapuh Tambahkan pula dengan aktiviti fizikal, onani menegangkan otot anda, menahan nafas, merangsang adrenalin dan anda telah mencipta satu keadaan yang sempurna untuk bencana. Satu detik peribadi yang boleh tiba-tiba membebankan sistem kardiovaskular anda lebih daripada yang anda sedari. Saya pernah duduk bersama lelaki yang tidak pernah membuat kaitan itu, yang tidak faham mengapa mereka akan berasa pening selepas itu atau mengapa dada mereka berdebar-debar atau mengapa tenaga mereka merudum menjelang tengah hari. Hanya setelah kami meneliti lebih mendalam tentang masa rutin dan ritme semula jadi badan, barulah kami nampak kaitannya. Melakukan onani semasa kemuncak lonjakan pagi sebelum badan sempat stabil boleh secara senyap meningkatkan risiko tekanan jantung, aritmia dan juga kejadian jantung mengejut. Ia tidak selalunya berlaku dalam sekelip mata, tetapi selama berbulan-bulan dan bertahun-tahun, ketegangan harian ini terkumpul dan bagi sesetengah orang, tanda-tanda amaran hanya muncul apabila sudah hampir terlambat. Jadi jika anda telah mengikut tabiat yang sama selama berdekat-dekat, saya faham ia selesa ia terasa tidak berbahaya. Tetapi pada peringkat kehidupan ini, masa adalah lebih penting daripada sebelumnya. Memberi jantung anda 30 hingga 45 minit untuk stabil dengan berjalan, minum air, atau hanya duduk di bawah cahaya matahari boleh menjadi perbezaan antara kesihatan jangka panjang dan kemerosotan perlahan yang tidak kelihatan dan bahayanya tidak berhenti di jantung anda kerana kesilapan seterusnya ia menyasarkan gula dalam darah tenaga dan fungsi otak anda dan kebanyakan lelaki tidak tahu pun apa yang sedang berlaku mari kita bincangkannya dia datang ke pejabat saya kelihatan keliru. Dia berkata, "Doktor, saya tak faham. Setiap pagi saya rasa pening macam baru lepas lari maraton sebelum sarapan dan ia semakin teruk." Apabila saya memintanya untuk menceritakan rutinnya, dia teragak-agak. Kemudian dia mengaku bahawa dia memulakan kebanyakan paginya dengan beberapa minit bersendirian untuk kepuasan diri sebelum makan, sebelum bergerak, sebelum melakukan apa-apa. Ia ya, adalah cerita yang terlalu kerap saya dengar. Dan apa yang lelaki-lelaki ini tidak sedar ialah ritual yang nampaknya tidak berbahaya ini melakukan onani semasa perut kosong secara senyap mengeringkan tenaga mereka, merosakkan paras gula darah mereka dan membuatkan otak mereka tercungap-cungap mencari bahan api. Apabila anda bangun, badan anda sudah pun kehabisan tenaga paras gula dalam darah anda secara semula jadi berada pada tahap terendah kerana anda tidak makan selama 8 hingga 10 jam. Otak dan otot anda kelaparan untuk tenaga. Sekarang tambahkan aktiviti fizikal onani, degupan jantung yang meningkat, pengecutan otot, lonjakan dopamin diikuti dengan penurunan hormon. Anda baru sahaja meminta badan anda untuk memecut tanpa memberikannya sebarang bahan api. Itulah sebabnya Ramai lelaki berusia berasa bingung selepas itu atau menggigil atau emosi tidak menentu ada yang rasa seperti perlu tidur sekejap sejam selepas bangun yang lain mengatakan mereka hilang fokus sepanjang hari mereka menyalahkannya pada penuaan pada tekanan tetapi selalunya ia adalah kesilapan muda ini meminta badan anda untuk melakukan tindakan yang membebankan tanpa memberikannya sumber yang diperlukan untuk pulih dan di sinilah ia menjadi lebih berbahaya dengan usia. Lelaki yang lebih tua lebih berkemungkinan bergelut dengan kepekaan insulin, diabetes dan metabolisme yang tidak teratur yang bermaksud walaupun penurunan gula dalam darah yang ringan boleh memberi kesan yang lebih kuat, menyebabkan pening, kabus otak, perubahan mood dan dalam beberapa kes pengsan. Ia bukan hanya tentang keselesaan ia tentang keselamatan. Apabila anda mengabaikan kebenaran biologi ini, anda perlahan-lahan merampas keseimbangan badan anda, menjadikan diri anda lebih terdedah setiap hari. Jadi apakah penyelesaiannya sesuatu yang mudah sebelum anda menikmati pelepasan pagi itu berikan badan anda sesuatu untuk diproses. Walaupun snack protein kecil sebiji telur rebus, segenggam badam, separuh pisang boleh menstabilkan sistem anda, melindungi kejelasan fikiran anda dan mencegah kemerosotan tengah hari yang secara senyap membebankan anda tetapi sementara gula darah rendah mungkin membuat anda lesu kesilapan seterusnya boleh menjadi lebih merosakkan kerana ia menjejaskan bukan sahaja tenaga anda tetapi emosi anda motivasi anda dan keseluruhan perasaan kesejahteraan anda dan bahagian yang paling teruk Uh, ia sering bersembunyi di sebalik sesuatu yang terasa seperti keselesaan Mari kita lihat dengan lebih dekat Dia memandang saya dengan kejujuran yang letih yang telah saya kenali selama ini Saya tak tahu pun kenapa saya buat lagi doktor Ia bukan tentang keseronokan Ia hanya sesuatu untuk dilakukan Sesuatu yang membantu saya rasa kurang kosong untuk seketika Pengakuan senyap itu yang dikongsi oleh seorang pesara guru berusia 68 tahun telah bergema dalam pelbagai versi dari lelaki lain yang pernah saya rawat. Onani pada waktu pagi bagi ramai lelaki berusia tidak lagi menjadi pilihan tetapi mula menjadi ritual untuk melarikan diri dari emosi satu cara untuk menghadapi kesunyian, keheningan atau kesakitan hidup yang terasa seperti telah terlalu perlahan. Tetapi inilah masalahnya. Apabila detik pelepasan itu menjadi satu-satunya alat anda untuk menguruskan tekanan, kebosanan atau ketidakselesaan emosi, ia secara senyap mengubah suai otak anda. Reseptor dopamin menjadi tumpul, dorongan semula jadi dan cita-cita pudar, toleransi anda terhadap tekanan melemah dan dari masa ke masa sesuatu yang halus tetapi serius mula berubah. Anda berhenti merasa benar-benar hidup. Ia menjadi lebih sukar untuk mencari kegembiraan dalam perkara-perkara kecil. Motivasi anda menurun, hubungan anda dengan orang lain pudar dan anda mendapati diri anda bergantung pada rutin peribadi ini bukan untuk keseronokan tetapi untuk kelangsungan hidup. Bahaya sebenar bukan hanya pada perbuatan itu sendiri, ia adalah kebergantungan emosi yang diciptakannya. Apabila onani pagi menjadi cara utama anda untuk mengawal emosi, ia menggantikan mekanisme daya tindak yang lebih sihat, pergerakan, hubungan sosial, tujuan hidup, renungan. Ia menjadi tongkat emosi anda dan aa, seperti mana-mana tongkat yang digunakan terlalu lama, aa, ia mula melemahkan bahagian lain diri anda. Saya telah melihat lelaki yang dahulunya membaca, menulis, menelifon rakan-rakan, berjalan-jalan kini terperangkap dalam kitaran pengasingan dan pelepasan pantas. Ini bukan satu penghakiman, ia adalah realiti satu yang menyelinap masuk perlahan-lahan sehingga hari-hari terasa kabur dan waktu pagi terasa seperti satu gelung yang tidak dapat anda putuskan. Jika ini kedengaran biasa, anda tidak rosak. Anda hanya terperangkap dalam corak yang tiada siapa pernah ajak anda bagaimana untuk melarikan diri. Dan langkah pertama adalah kesedaran. Tanya diri anda mengapa saya melakukan ini hari ini? Jika jawapannya bukan kegembiraan cinta atau pelepasan yang sehat, ambil langkah ke belakang. Berikan minda dan badan anda sesuatu yang lain, sesuatu yang lebih baik untuk dimulakan. Walaupun satu uh, perubahan kecil jika dilakukan secara konsisten boleh mula menghilangkan kabus itu. Tetapi sementara kebergantungan emosi boleh menumpulkan semangat anda secara senyap kesilapan seterusnya menyerang lebih dalam lagi uh, kerana ia menyerang sesuatu yang uh, dihargai oleh setiap lelaki tetapi jarang diperkatakan prostatnya dan jika anda telah mengabaikan tanda-tanda amaran halus di bahagian pelvis itu kerosakan mungkin sudah pun berlaku mari kita bincangkan itu seterusnya dia tidak pernah menyebutnya pada mulanya seperti ramai lelaki yang pernah saya rawat dia datang untuk sesuatu yang tidak berkaitan hanya pemeriksaan rutin tetapi semasa kami berbual dia teragak-agak bergerak dengan tidak selesa di kerusinya dan akhirnya berkata Kadang-kadang selepas saya anda tahu pada waktu pagi ada rasa tekanan ini bukan sakit cuma hmm pelik dan kadang-kadang air kencing saya masih menitis selepas itu saya fikir ia hanya sebahagian daripada proses penuaan saya mendengar ini lebih kerap daripada yang sepatutnya dan malangnya mengabaikan tanda-tanda ini adalah salah satu kesilapan paling berbahaya yang dibuat oleh lelaki berusia terutamanya apabila melibatkan onani pada waktu awal pagi anda lihat pada waktu malam bahagian bawah badan anda menjadi lebih statik aliran darah melambat cecair terkumpul dan kawasan pelvis anda menegang tanpa anda sedari Kemudian pagi tiba dan tanpa regangan a pergerakan atau penghidratan anda merangsang kawasan sensitif yang sama itu kadang-kadang dalam keadaan membongkok duduk di tepi kat menegangkan otot teras anda. Pada ketika itu apa yang anda fikir adalah tindakan pelepasan yang mudah sebenarnya memberi tekanan pada prostat anda menekan saraf dan merengsekkan tisu yang sudah meradang akibat pengumpulan bertahun-tahun. Beginilah cara prostatitis kronik bermula bagi ramai lelaki bukan dari jangkitan tetapi dari tekanan mekanikal dan pengabaian. Rasa berat yang berlarutan, aliran air kencing yang perlahan, rasa sengal selepas orgasme itu adalah bisikan badan anda sebelum ia mula menjerit. Dan uh... Tragedinya ialah kebanyakan lelaki mengabaikannya sehingga terlambat. Mereka menerima kesakitan pelvis, air kencing menitis atau kerap kencing malam sebagai perkara biasa, padahal sebenarnya ia adalah tanda-tanda masalah yang boleh berlarutan menjadi keradangan yang berterusan. Keintiman yang menyakitkan dan hakisan keyakinan seksual secara perlahan. Jika anda merasakan mana-mana simptom ini jangan tunggu. Berdiri, regangkan badan, bernafas, cipta ruang dalam badan anda sebelum sebarang jenis rangsangan. Dan jika ketidakselesaan berterusan bersuaralah. Tiada apa yang perlu dimalukan dalam melindungi teras kejantanan anda. Prostat anda tidak memerlukan kesempurnaan, ia hanya memerlukan perhatian. Dan lebih awal anda mendengarnya, lebih banyak kekuatan yang anda kekalkan. Tetapi jika kesakitan dan tekanan tidak mencukupi, kesilapan terakhir yang akan saya dedahkan ini menjangkau lebih dalam lagi ke dalam perkara yang mendorong keinginan, prestasi dan maskuliniti anda. Dan ia adalah sesuatu yang kebanyakan lelaki tidak sedar mereka lakukan dengan salah setiap pagi. Mari kita bongkarkannya bersama. Dia memberitahu saya dia tidak tahu bila ia bermula, hanya ia menjadi rutin. Awal pagi sebelum orang lain bangun hanya beberapa minit dengan skrin video, kenangan lama. Pada mulanya ia terasa seperti kawalan, tetapi lama kelamaan sesuatu berubah. Doktor katanya saya rasa kebas sekarang. Apabila saya bersama seseorang seolah-olah badan saya tidak tahu apa yang perlu dilakukan lagi. Uh, suaranya sedikit serak dan saya tahu ini bukan hanya tentang prestasi ia tentang sesuatu yang lebih mendalam satu hakisan senyap perhubungan dan dia tidak keseorangan ramai lelaki berusia terjerumus ke dalam corak ini tanpa menyedarinya mereka bangun mencapai rangsangan dan beralih kepada video atau fantasi yang sama hari demi hari tahun demi tahun tetapi inilah kebenarannya apa yang mungkin terasa seperti tabiat peribadi yang tidak berbahaya sebenarnya sedang mengubah suai otak secara perlahan. Semakin keinginan anda terikat pada fantasi buatan atau yang dibesar-besarkan, semakin sukar untuk badan anda bertindak balas terhadap kehidupan sebenar. Dan bagi lelaki berusia lebih 60 tahun, apabila testosteron sudah menurun dan kepekaan sudah berubah, tabiat ini menjadi lebih merosakkan saya telah melihatnya berulang kali lelaki yang boleh berfungsi sendirian tetapi bergelut apabila ia paling penting bukan kerana mereka telah kehilangan minat terhadap pasangan mereka tetapi kerana sistem saraf mereka telah dilatih untuk mengharapkan sesuatu yang lain otak mereka tidak lagi mengaitkan rangsangan dengan keakraban kehangatan keintiman ia mengaitkannya dengan piksel pengulangan dan kawalan putusnya hubungan itu bukan sahaja menjejaskan seks. Ia menjejaskan keyakinan, identiti dan kegembiraan senyap apabila dapat hadir sepenuhnya bersama seseorang yang penting. Dan inilah bahagian yang kebanyakan lelaki tidak sedar. Semakin lama anda bergantung pada fantasi, semakin atrofi sistem rangsangan dunia nyata anda. Ia adalah pudar yang perlahan yang anda hampir tidak perasan sehinggalah ia telah merampas sesuatu daripada anda tetapi anda boleh mengambilnya kembali anda tidak perlu berhenti secara drastik cuma mulakan berhubung semula bernafas sentuh rasa hadir dalam badan anda sekali lagi tanpa melarikan diri melalui skrin atau cerita kepekaan anda masih ada di sana ia hanya memerlukan peluang untuk kembali kerana apabila pagi anda menjadi lebih tentang pelarian daripada perhubungan seluruh hari anda bermula di atas asas jarak dan jarak itu jika dibiarkan menjadi gaya hidup. Tetapi sekarang anda sudah tahu um, lima kesilapan uh, tersembunyi ini. Anda sudah pun berada di hadapan kebanyakan orang. Sebentar lagi saya akan berkongsi satu pemikiran terakhir, satu yang boleh mengubah sepenuhnya cara anda melihat bahagian kesihatan, identiti dan masa depan anda ini. Teruskan bersama saya. Apa yang akan datang mungkin adalah kebenaran yang paling penting sekali. Apabila saya melihat uh, kembali beratus-ratus, tidak beribu-ribu perbualan yang saya adakan dengan uh, lelaki berusia lebih 60 tahun, saya melihat satu corak yang menyedihkan hati saya. Begitu ramai daripada mereka membawa soalan senyap, keraguan senyap. Mereka tidak bertanya dengan lantang tetapi ia ada di sana dalam keraguan mereka, dalam cara mereka mengalihkan pandangan apabila topik menjadi peribadi. Mereka telah menjalani kehidupan yang penuh, membesarkan keluarga, membina kerjaya, mengharungi pertempuran yang tidak pernah dilihat oleh kebanyakan orang. Namun apabila berkaitan dengan sesuatu yang peribadi seperti onani, mereka berasa lebih keseorangan berbanding sebelum ini. Tiada siapa yang memberitahu mereka bagaimana badan mereka akan berubah. Tiada siapa yang memberi amaran kepada mereka bahawa apa yang pernah membawa kelegaan kini boleh membawa risiko. Dan tiada siapa yang pernah memberi mereka kebenaran uh, untuk bercakap mengenainya tanpa rasa malu. Tetapi inilah yang saya mahu anda tahu. Badan yang anda miliki sekarang tidak rosak. Ia hanya berbeza. Ia memerlukan penjagaan, perhatian dan masa yang betul. Dan uh, jika tiada siapa yang memberitahu anda sehingga sekarang itu bukan salah anda. Kesunyian itulah yang telah mengecewakan anda. Bukan pilihan anda. Tetapi hari ini kesunyian itu berakhir. Kerana kebenarannya, lima kesilapan onani pagi ini masa gula dalam darah, kebergantungan emosi, mengabaikan simptom dan penggunaan fantasi berlebihan bukan tentang moraliti atau rasa bersalah. Uh, ia tentang biologi, ia tentang melindungi jantung, otak, prostat dan hubungan anda dengan dunia di sekeliling anda. Anda berhak mendapat lebih daripada tabiat pantas dan penyesalan senyap. Anda berhak mendapat pagi yang dipenuhi dengan kejelasan, kekuatan dan rasa pemilikan terhadap badan anda, bukan kekeliruan atau keletihan dan berita baiknya tidak pernah terlambat untuk berubah. Dengan beberapa penyesuaian yang penuh kesedaran, anda boleh terus menikmati bahagian kehidupan ini dengan selamat, yakin dan dengan rasa hormat diri yang hanya datang dari pemahaman sebenar terhadap keperluan badan anda. Uh, jadi jika mana-mana um, bahagian mesej ini menyentuh anda hari ini, jika anda melihat diri anda dalam walaupun satu daripada lima corak ini Uh, maka saya menggalakkan anda untuk mengambil hanya satu langkah kecil minggu ini mungkin ia menunggu sedikit lebih lama selepas bangun mungkin ia meregangkan badan sebelum anda mula mungkin uh, ia bercakap dengan seseorang yang anda percayai apa pun itu ambil langkah itu anda tidak keseorangan dan anda belum melepasi zaman kemuncak anda anda hanya memasuki satu bab yang meminta lebih banyak penjagaan dan menawarkan ganjaran yang lebih mendalam sebagai balasan. Jika ini bergema dengan anda, type satu di ruangan komen untuk memberitahu saya anda bersama saya dan jika anda masih menonton, terima kasih. Itu menunjukkan banyak perkara tentang jenis lelaki anda.